Bismillahirrahmanirrahim. Kita try spin M60 dengan ada fire 2. Bismillahirrahmanirrahim. 250 dulu. Fuh. 1 1 2. Wih, 10 bos. Tak bagi weapon terus pun tak apa. Oi, ni ada berapa? Ada berapa? 250 dah. 250 dah kita pakai ni, guys. 32. Okey, bismillahirrahmanirrahim. 250 lagi. 250 lagi. Dapatlah weapon terus. Dah 500 dah, 500 dah, 500 dah. Aduh, bagilah weapon terus. 500 kali yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. 750. Ui, dapat bos. Alamak, dia bagi yang tu lah. Shotgun buat apa? 750 shotgun. Shotgun kuning bos. Dapat shotgun kuning bos. Boy. Aduh, 68, 68. Bismillahirrahmanirrahim. 250 lagi. Ui, dapat 10. Mantap. Ui, mantap. Ui, dah berapa ni? Hai, tak ada token ke? Dah 100 dah, dah 100 dah guys. Oi, banyak lagi ni. Paling paling kurang 200 guys. M60 kan? Ha, ada fire. Ada fire ke damage ya? Ini dapat damage, dapat dapat ada fire juga. Ih, dah 1000 dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, M60 ke? Mantap, dia bagi 10 juga. Dia mantap, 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 mantap. 130 dah, 130 dah. 130 dah, guys. Lagi 70 lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, masuklah weapon terus. Weapon terus ke? Satu dalam satu. Lagi 250. Weapon terus. Weapon terus bos. Janganlah satu-satu. Aduh. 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 Pedihnya. Pedih, pedih, pedih. 188. Lagi. Lagi 12. Lagi 12 guys. Lagi 12. Bismillahirrahmanirrahim. Kali terakhir 250. 4 5 7 Wih, dia tak bagi ke? Ah, bagi 203. Okey, mantap guys. Kita kita tukar apa ni ah? Kita tukar apa? Real fire, real fire. Ataupun damage. Ada fire lah. Ada fire lah. Ada fire lah. Damage dah ada dah. Ni ke? Ni ke ni? Damage ada fire. Damage, damage. Damage ada fire. Okey lah. Ada ada fire. Ambil dua-dua. Widi. Ni lah kita ambil damage lah. Dia fire satu. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, ui, 225 siap. Aduh, ingat 200. Ah, kena spin lagi lah. 225. 225 bot. Haji, tak Haji, tekan tekan bio saya, Haji. Tekan bio saya, Haji.
Adakah awak orang pertama yang bagi gift kat situ? Last call, last call, last call, last call. Aduh, janganlah bagi satu. Bengong ni. Satu macam mana nak cukup? Aduh. Dua. Oh. Polomu. Widih, dia bagi weapon ke? Woi, dia bagi weapon, woi. Gila. Dua saya dapat. Semua saya dapat, guys. Gila, boh. Dah dapat dah M60. Rate of fire kita dapat, guys. Akhirnya kita dapat semua, guys. Ah, itu dia. Kita dapat damage juga, guys. Itu dia guys. Semua kita dapat. Alhamdulillah, kita ikut damage. Ada lagi 11. Semua weapon, guys. Semua weapon dapat, boss.